Alright, okay. Masuklah. DG nombor 1 je ni. Tak boleh, boleh. DG boleh. Okay, DG yang merah. Berhenti, berhenti. Eh, hari ambil gambar kau kan? Pakin Mantap penonton. Ha? Seri seri seri. Oh, sok sok sok. Omak omak. Kita fair play kalau out. Out lah. Jujur eh. Siapa yang sentuh tu tim lawan lah punya. Mantap, mantap. Oi, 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 start. Shoot, shoot, shoot. Kasut saya 11. Celebrate sikit. Eh, celebrate sikit. Celebrate, celebrate sikit. Wah, 5. Slide, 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 slide. Eh. Slide, wah. Champion of run out. Warm up sikit. Kaki flip, flip ke atas. Wah, bini kau kan? Bini kau. Rakat, oi. Rakat. Rakat.
Aduh sakit. Oh, oh, oh. Kamu berangkat. Tadi. Tadi keeper dapat 5. 5. Dah dulu di PU dah. Bapu berapa skor kan? Aku dah tahu 2 3 Up sikit. 2 dah banyak. 3. Champion Rana. Berapa skor? Hampir skor. Hampir. Tak cerita lah kalau hampir skor, tak cerita. Tadi lah. Letakkan. Manager importnya. Manager tengok saja. Tapi tak pakai tim. Aku tak pakai. Bagi komen. Boom. Kemang. Oh, you steady. Lima. Go. Ara, celebrate sikit. Bono. Okey. Ara. Solo. Mata. Oh, gelak belah ni. Buat kosong. Oh, skill. Boleh hijau. Gol. Lead. Tengok orang.
Wah, gelecek bang, gelecek apa patah bang? Gelecek apa patah bang? Main. Boleh, boleh, main aja. Penalti. Oh, hey, shoot, shoot, shoot. Woo! Home run, home run. Home run. Bola, bola. Boleh, boleh, boleh. Kontrol, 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 kontrol. Cantik. Boleh hijau. Oh, steady, steady. Hot ball hijau. Steady, keeper. Okay, okay. Chill, chill, chill. Bawa, bawa, bawa. Okay, cantik. Bola merah. Oh, go! Ayo. Wei, kak kuning, kak kuning. Kak kuning. Kak kuning. Muka-muka kegembiraan, kegembiraan. Ready, man? Go! Relax, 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 relax. Relax, relax. Boleh, man? Main. Keep the ball. Tak, tak, tak. Tentik, tentik. Boleh tak? Bayi, bayi, bayi. Bayi, bayi. Go! Jadi lah. Kena kepuk. Oh, mantap, mantap, mantap. Lai, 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 bertahan, bertahan. Okay, shoot, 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 shoot. Go! Asyik kumpang kat sini. Wei, kasut apa ni? Nak eh? Nak, okay, steady man.
Nampak okey lagi tu. Merah baik. Oh, mantap. Come on. Oh, babat. Oh, main main. Main. Tadi Ras tadi. Bang. Kita, tadi kita. Cuba, bang. Tadi, bang. Saya reh. Minta awe. Baik, weh. Pakai bip. Pasang bolos. Adalah. Amuan. Wah, menyama. Go! Boleh, bang, boleh. Oh, sekali lagi, sekali lagi. Sekali lagi, man. Go! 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 Belum, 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 belum. Hampir, hampir, hampir. Oh, start spin, start spin. Wow! Lima Andy, come on. Asana. Push. Stiker, stiker, stiker. Stiker, stiker. Go! Cekai, cekai, cekai. Belakang, belakang. Oi, tonjol yang hampir menjadi. Siu. Eh, sorry. Belakang ni. Oh, weh. Cepat, cepat, cepat. Oh. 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 Eh, tanduk, tanduk, tanduk. Sepak, sepak. Oh. Lah, ada depan kan? Aduh. Wow! Tadi macam tengah sikit. Ai buat apa belang depan depan ni? Buat tengah sikit sini. Buat siliau dah. Relax, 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 relax. Relax. Buat lari. Sila soft love. Ada. Okey ah. See you dulu. Ronaldo ah. Ya boleh. Tadi slow, tadi slow. Tadi slow. Ref, cut. Kami dah, kami dah. Tadi baju. Wow! Tinggi, tinggi. Jangan sawak, tinggi. Wah, wah, wah. Dia tak kawin juga. Mula, mula. Go! Apa lagi nak tercampur? Tak ada apa nak tercampur ni. Baik, Zen. Allah!
Oh, steady, bro. Go! Okay, slide, slide, slide. Tepik! Wow! Amat tak kira sana. Yang penting. Jaga. Alah, asyik tengah. Dah. Ready game? Yeah. Oh. Tiang, tiang. Tiang, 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 tiang. Oh, hebatlah. Okay. Mantap. Atas. Saiki eh. Yes. Inja. Ikan. Oh. Oi, relax keeper. Slow. Padu. Joget sikit. Ha! Oh, wei, slow sikit. Slow sikitlah. Wow! Hai, tak masuk. Apa tai chi? Action more kuat. Eh, glow welding. Patut glow welding ni. Aduh. Apa depan ni? Kamu tuh. Tambah tu, tambah. Cukup. Wow. Oh, hilang bola ni, hilang. Belakang, baby lah. Tidak belakang pula. Sepak kamera ni. Balas dendam, Tempat yang sama. Tak ada tapau lagi. Ya, apa? Penonton macam mana? Macam pro. Eh, baca doa lah. Steady. Oh, Gami, you can do. Tahu aku nak tenang ke mana ni. Oh, cik. Oh, Zaiko. Ada skill. Sekali tak masuk. Lebih lah kat ini. You can do it. Balik. Panah. Balik. Habis lah.
kita buka online dulu dekat bengkel. Masuklah.